وأتوب إليك. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليك. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليك. إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وإلى آله وصحبه الكرام، شأن الله لهم وبسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أبي القاسم الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم آمين. أما بعد. Yang saya muliakan Al-Fadhil Tuan Imam, para pegawai dan barisan, para kepimpinan bagi masjid, para alim ulama, guru-guru, cikgu-cikgu, ustaz-ustaz, ustazah-ustazah, para kepimpinan masyarakat, ayah-ayah muslimin dan muslimat, hadirin dan hadirat yang dikasihi dan dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala sekalian. Pertama dan selamanya, sama-sama kita merafa'kan rasa syukur kita ke hadirat Allah Subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, kerana dengan limpah kurnia kasih sayang daripada Allah Subhanahu wa ta'ala kepada saya dan kita semua, dipilih akan kita menghadiri rumah dari rumah-rumah Allah, sama-sama berada di dalam majlis ilmu. Mudah-mudahan insya-Allah kita sentiasa diberkati Allah. Amin ya rabbal alamin. Jadi insya-Allah tuan-tuan, puan-puan, muslimin dan muslimat yang dikasihi sekalian, pada malam ni insya-Allah saya akan menggantikan Al-Fadhil Ayahanda Tuan Guru Syekh Zainal Asri yang malam ni tak dapat hadir atas beberapa urusan, dan insya-Allah tuan-tuan kita doakan mudah-mudahan Allah berikan kemudahan, Allah permudahkan segala urusan beliau, saya dan kita semua. Amin ya rabbal alamin. Pada malam ni tuan-tuan, tazkirah pada malam ni saya nak share satu doa yang begitu pendek, iaitu doa agar kita diberikan kemudahan sewaktu berdiri di hadapan Allah pada hari kiamat. Doa pendek tuan-tuan, kalau tak dapat apa pun bawa balik doa ni pun kira jadi lah. Doanya berbunyi, Allahumma ahsin wuqufana baina yadaik. Tuan-tuan boleh ikut saya insya-Allah. Allahumma ahsin wuqufana
baina yadaik. Itu je. Allahumma ahsin wuqufana baina yadaik. Cuba baca tuan-tuan. Ahsin wuqufana baina yadaik. Baik. Ini doa, salah satu doa yang diijazahkan oleh Ayahanda Syekh Zainul Asri. Itu doa supaya kita pada hari kiamat Allah Ta'ala tidak membebankan kita dengan bebanan-bebanan yang berat. Allah permudahkan segala urusan kita pada hari kiamat. Muslimin dan muslimat, hadirin dan hadirat yang dikasihi dan dirahmati Allah, salah satu rukun, salah satu di antara yang wajib kita imani adalah kita sama-sama mempercayai tentang adanya hari kiamat. Dan ia merupakan suatu yang qat'i, yang Allah Subhanahu wa ta'ala jelaskan di dalam Al-Quran. An tu'mina billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir. Wajib kita beriman dengan hari kiamat, iaitu hari yang akhir. Jadi subhanallah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dalam satu ayat Allah Subhanahu wa ta'ala menceritakan kepada kita tentang suasana hari kiamat. Apa kata Allah? Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalatas sa'ati syai'un azim. Wahai manusia, bertakwalah kamu kepada Tuhan kamu. Sesungguhnya kegoncangan hari kiamat itu, kata Allah, merupakan suatu yang sangat besar, sangat menakutkan. Yauma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin 'amma arda'at wa tad'u kullu dhati hamlin hamlaha wa taran nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna 'adzaballahi syadid. Kata Allah, pada hari itu kamu melihat orang-orang yang sedang mengandung keguguran. Dan pada hari itu juga orang-orang yang mengandung anaknya akan meninggalkan anaknya. Wa taranna sasukara, kata Allah, pada hari itu kamu melihat manusia ini seperti dalam keadaan mabuk. Wa ma hum bisukara, kata Allah, mereka tak mabuk, walakinna adzaballahi syadid. Akan tetapi azab Allah itulah yang sangat besar ataupun sangat menakutkan, sangat syadid azab Allah Subhanahu wa ta'ala pada hari kiamat. Muslimin dan muslimat, hadirin dan hadirat yang dikasihi dan dirahmati Allah. Tiupan sangkakala ini dia ada dua. Dia ada dua tiupan sangkakala. Wa nufikha fis sur fas'iqa man fis samawati wal ard thumma nufikha fihi ukhra fa idahum qiyamun yanzurun. Tiupan sangkakala hari kiamat ni dia ada dua kali. Yang pertama, bila mana Allah tiupkan, bila mana Allah perintahkan kepada malaikat Israfil untuk meniupkan sangkakala. Sangkakala yang pertama ini, tuan-tuan, mematikan seluruh makhluk Allah. Mematikan seluruh makhluk Allah. Dan tiupan sangkakala yang kedua itu menghidupkan semula seluruh makhluk ataupun semua makhluk yang telah mati, hidup semula, berbondong-bondong jalan kepada mahsyar. Jadi subhanallah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bila tiup sangkakala yang pertama, seluruh makhluk akan mati. 4 makhluk yang belum mati dan mereka akan mati setelah itu. Siapa makhluk tu? Waktu Allah
perintahkan kepada malaikat Israfil untuk meniup sangkakala. Tiupan sangkakala itu mematikan seluruh makhluk. Yang ada hanya empat makhluk ni saja yang belum mati, dan mereka akan mati sebentar lagi. Siapa dia? Jibril, Mikail, Israfil, malaikat maut. Tuan-tuan, Jibril, Mikail, Israfil, malaikatul maut, ini empat malaikat. Sewaktu mana ditiupkan sangkakala, mereka belum mati. Disebutkan di dalam kitab Al-Bidayah wan Nihayah lil Imam Ibnu Katsir, tuan-tuan. Waktu mana Allah perintahkan malaikat Israfil untuk ia meniup sangkakala, lalu semua makhluk mati. Waktu tu Allah tanya kepada malaikat maut, "Man baqiya minal khalaiq ya malakal maut?" Siapa lagi makhluk yang belum mati wahai malaikat maut? Tuan-tuan, kita mana kita? Tak ada dah. Allah tanya kepada malaikat maut, siapa lagi makhluk-makhluk aku yang belum mati? Malaikat maut kata, Jibril ya Allah, Mikail, Israfil dan aku. Kami empat sahaja belum mati wahai Allah. Kemudian Allah subhanahu wa ta'ala perintahkan kepada malaikat maut, uqbud ruha Jibril. Wahai malaikat maut, sekarang kau cabutlah roh Jibril. Tuan-tuan, malaikat maut nak cabut roh ketua para malaikat ni. Itu perintah dari Allah. Lalu malaikat maut pun mencabut roh Jibril. Meronta-ronta malaikat Jibril kesakitan atas cabutan nyawa oleh malaikat maut. Kemudian Allah tanya lagi, wahai Jibril, wahai malaikat maut, siapa lagi makhluk yang belum mati? Kata malaikat maut, Jibril telah pun ku ambil ruhnya wahai Allah. Yang masih berbaki Mikail, Israfil dan aku wahai Allah. Allah sebut uqbud ruha Mikail. Sekarang kau cabut pula ruh Mikail. Malaikat maut, tuan-tuan, tanpa berlengah lagi, dia pergi kepada malaikat Mikail. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Lalu dicabut ruh Mikail tadi. Matilah malaikat Mikail meronta-ronta kesakitan saat nyawanya, saat ruhnya dicabut. Lalu Allah tanya lagi, wahai malaikat maut, siapa lagi makhluk aku yang belum mati? Dia kata, yang ada hanya dua sahaja wahai Allah, Mikail dan Israfil telah pun ku cabut ruh mereka, yang tinggal hanya Israfil dan aku. Kata Allah, uqbut ruha Israfil. Sekarang ku cabut pula ruh malaikat Israfil. Allahu Akbar. Akhirnya malaikat maut tanpa berlengah lagi, dia pun cabut roh malaikat Israfil, peniup sangkakala tadi. Maka habis waktu tu. Yang ada, tuan-tuan, hanya malaikat maut sahaja. Ya Allah, ni waktu ni kita tak ada, tuan-tuan. Bumi tak ada dah, tinggal kenangan saja. Allahu Akbar. Allah tanya kepada malaikat maut, wahai malakal maut, man baqiya minal khalaiq, siapa lagi makhluk yang masih berbaki, yang belum mati? Kata malaikat maut, ana abduka zalil ya Rabb. Yang ada, yang masih hidup, yang belum mati wahai Allah, hanya aku seorang, aku saja wahai Allah, aku sahaja. Maka Allah perintahkan kepada malaikat maut, wahai malaikat maut, kau cabut roh kau sendiri. Kau cabut roh kau sendiri saat ini. Allahu Akbar. Malaikat maut pun cabut rohnya. Ketika itu dia meronta-ronta kesakitan. Dia kata, wahai Allah, hari ini aku mencabut rohku sendiri wahai Allah. Sebelum ini aku mencabut roh seluruh makhluk yang kau perintahkan wahai Allah. Aku tak sangka betapa sakitnya sakaratul maut ini wahai Allah. Andainya ku tahu demikian sakitnya sakaratul maut ya Allah, akan ku berlembut di dalam mencabut roh hamba-hambamu wahai Allah. Dialah kali, tuan-tuan. Maka dia pun cabut rohnya. Matilah dia, meronta-ronta kesakitan. Tuan-tuan, ni bila ni? Ni sebelum ditiupkan sangkakala yang kedua. Ni sangkakala pertama ni.
Maka waktu tu bila malaikat maut telah pun mati, Allah tanya pula kepada bumi. Allah seru bumi. Allah tanya, wahai bumi, aina anharuk? Di mana sungai-sungaimu? Aina ashjaruk? Di mana pokok kayumu? Aina al-muluk? Di mana raja-raja? Aina abna'ul muluk? Di mana anak-anak raja? Aina al-jabarut? Di manakah orang-orang yang sombong? Aina al-jababirah? Di manakah mereka yang bersikap dengan angkuh itu? Allah tanya last sekali soalan. Aina alladhina 'ashu fi khairi wa 'abada ghairi? Di manakah orang-orang yang mereka mengecap kebaikan daripadaku, rezeki aku, rahmat aku, akan tetapi mereka menyembah Tuhan selain daripadaku? Di mana mereka? Tuan-tuan, kita waktu ni kat mana tuan-tuan? Tak ada. Tak ada kenangan. Langit bumi waktu tu hanya kenangan, tuan-tuan. Maka Allah tanya waktu tu, kata Allah, limanil mulkul yaum? Siapa raja pada hari ini? Limanil mulkul yaum? Siapa raja pada hari ini? Limanil mulkul yaum? Siapa raja pada hari ini? Siapa nak jawab, tuan-tuan? Maka Allah bertanya, dialah juga yang menjawab persoalan itu. Kata Allah, lillahil wahidil qahhar. Allah lah pemilik segala kerajaan. Dialah Al-Malik yang maha berkuasa dan maha memaksa terhadap setiap sesuatu. Tuan-tuan, waktu mana ditiupkan sangkakala pertama, maka berlakulah seperti mana kita cerita tadi, tuan-tuan. Akhirnya Allah menghidupkan ketua-ketua para malaikat. Lalu pada ketika itu Allah memerintahkan sekali lagi kepada malaikat Israfil untuk meniup sangkakala yang kedua. Thumma nufikha fihi ukhra fa idahum qiyamun yanzurun. Bila ditiupkan sangkakala yang kedua pada ketika itu, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, tuan-tuan, maka manusia berbondong-bondong mencari kekasihnya. Ada orang waktu hidupnya seronok dengan pemain bola. Hari itu, tuan-tuan, dia akan dibangunkan bersama dengan siapa yang dia kasih. Ada orang pada hari itu, tuan-tuan, bangun daripada kubur, dia lihat ramainya orang-orang soleh. Dan di antara kalangan orang-orang soleh, dia melihat satu jasad manusia yang dikerumuni oleh ramai orang. Dan wajah itu sangat-sangat cantik. Dan itulah Rasulullah. Maka beruntunglah fulan itu. Ya Allah, aku bangun. Allah, seronoknya. Ada orang bangun bersama dengan Qarun. Itulah orang-orang yang disebut sebagai businessman, namun menipu orang. Dan dengan kekayaan yang dia ada, tuan-tuan, dia meninggalkan segala perintah Allah. Ada orang dengan kekuasaan, dengan pangkat yang dia ada, dia meninggalkan perintah Allah. Maka dibangunkan ia bersama dengan Fir'aun. Muslimin dan muslimat, hadirin dan hadirat yang dikasihi dan dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala sekalian. Hari itu, tuan-tuan, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, kita akan berpindah ke satu alam, iaitu pada mahsyar. Mahsyar ni di mana, pakcik? Di mana mahsyar tu? Adakah dia di langit? Adakah dia di bumi? Bukankah bumi ini telah pun hancur? Maka jawapannya, mahsyar itu adalah di bumi. Mahsyar itu adalah di al-ard, di bumi. Akan tetapi, tuan-tuan, bumi yang kita tujui pada hari itu, yang kita sama-sama akan kumpul di situ, bukanlah bumi ini, tetapi nama tempat tu bumi. Kata Allah, yauma tubaddalul ardu ghairal ardi was samawat. Pada hari itu Allah akan menukar
Bumi yang kita duduk pada hari ini dengan bumi yang lain. Begitu juga langit. Macam mana bentuk bumi itu makcik? Wallahu alam. Akan tetapi yang pasti, bumi yang kita semua akan pergi pada hari itu tidak ada tempat berlindung. Tanahnya mendatar. Tidak ada tempat bersembunyi, apatah lagi untuk melarikan diri. Jadi subhanallah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ada beberapa keadaan tuan-tuan yang manusia akan melupakan seluruh kekasih dia. Siapa yang kita kasih, hari itu kita lupa kepada dia. Hatta anak, hatta isteri, hatta ibu, hatta ayah. Maka kata Allah, yauma yafirrul mar'u min akhi. Hari itu kata Allah, manusia akan meninggalkan ibu dan ayahnya, wa ummihi wa abih, ibu dan ayahnya, wa sahibatihi wa bani. Dia meninggalkan isterinya dan anak-anak dia. Dia tak mau jumpa. Hari itulah tuan-tuan, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, si ibu dah tak kenal si ayah. Sebab apa? Sebab mereka saling nak tuntut terhadap hak masing-masing. Yang si anak andai kata tempatnya adalah neraka, dia nak cari ayah dia. Nilah pak aku ni, nilah ayah aku ni, yang tak suruh aku main kuliah, yang tak bagi tahu bahawa menutup aurat tu wajib. Dia biar aku main dengan kawan-kawan aku, main bola dengan pakai selak pendek, tak solat waktu masuknya waktu solat, dia tak tegur. Walaupun dia main kuliah tiap-tiap malam, walaupun dia orang masjid, si anak akan mencari ayah dia. Begitu juga ibu. Sebab itu hak paling berat hari kiamat ni adalah ibu dan ayah. Kalau kita ada 8 orang anak, 8 tu nak cari kita. Satu yang salah, satu yang salah. Dia kata ni pak ni mak ni. Tuan-tuan, cuba kita muhasabah yang tu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Muslimin dan muslimat, ada